tuần qua là thì quấn nạn bắt đầu tạo năng lượng nghĩa đúng không? Nanti tak dapat bergerak. Ini dia bergerak. Okay, Zul, tengok. Uyuh. Sedap ya, rasanya macam mana? Rasanya macam satu. Semua ke dah makan? Ha? Semua dah makan dah? Ini saya lihat ni. Rasanya terbaik eh. Depan ni abang eh. Eh. Inilah. Eh,